Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke sesi perkongsian ilmu kita hari ini. Kami dari Unit Parasitologi dan Entomologi Perubatan, Fakulti Perubatan dan Kesihatan Pertahanan, UPNM. Hari ini kita nak borak pasal satu bidang yang mungkin jarang orang dengar, tapi kesannya besar kat kesihatan kita. Waalaikumsalam warahmatullahi dan salam sejahtera. Ya, betul tu. Bidang ni memang menarik dan sangat relevan. Lebih-lebih lagi kat Malaysia ni lah. Saya memang teruja ni nak belajar. Rasa macam nak explore dunia organisme kecil-kecil yang tersembunyi ni kan. Tapi impak dia besar. Mungkin kita boleh mula dengan apa objektif kita hari ni secara ringkas je. Semangat macam ni lah kita nak. Okey, objektif utama kita hari ni senang je. Pertama, kita nak anda semua, terutamanya bakal doktor ni, faham dan hargai skop bidang parasitologi dan entomologi perubatan ni. Penting tau untuk amalan klinikal nanti. Kedua, kita nak faham sikit sebanyak cabaran yang ada dalam nak tangani penyakit parasit dan vektor kat negara kita ni. Kita akan kupas yang asas dulu sama-sama. Okey, faham. Jom kita mulakanlah ya. Selalu kita dengar perkataan parasit ni kan. Tapi dalam konteks perubatan, apa sebenarnya parasit ni? Dia macam penumpang je ke dalam badan kita? Soalan yang bagus tu untuk mula. Ya, parasit ni memang macam penumpang. Tapi dia bukan penumpang biasa lah. Secara saintifiknya, parasit ni organisma yang hidup sama ada kat luar atau kat dalam organisma lain yang kita panggil host tu. Hubungan dia ni bersifat eksploitatif. Maksudnya, parasit untung dapat makanan ke, pelindungan ke dari host. Dan yang paling penting untuk kita tahu, hubungan ni selalunya merugikan host tu. Boleh sebabkan penyakit serius kat manusia. Cuba bayangkan, berbilion orang kat dunia ni dianggarkan ada sekurang-kurangnya satu jenis jangkitan parasit tau. Berbilion? Banyaknya. Jadi bukan setakat tumpang lah ya. Dia aktif ambil untung sampai boleh sakitkan kita. Macam penyewa rumah yang bukan je tak bayar sewa tapi siap rosakkan rumah lagi. Lebih kurang macam tu lah analoginya. Tepat juga tu. Kehadiran parasit ni memang selalunya ada kos untuk host. Dia dah berevolusi jadi sangat cekap untuk eksploitasi host. Kalau parasit perlukan host, macam mana pula kita nak definisikan host tu sendiri? Manusia je ke? Host ni secara asasnya mana-mana organisma lah, sama ada haiwan ke, tumbuhan ke, yang jadi tempat tinggal atau sumber makanan untuk parasit atau organisma komensal lain. Tapi, dalam parasitologi perubatan, fokus utama kita mestilah manusia sebagai host. Cuma, kena ingat juga, banyak parasit ni kitaran hidup di kompleks. Kadang-kadang dia libatkan haiwan lain dulu. Mungkin sebagai host perantaraan atau host definitif sebelum dia boleh jangkit manusia. Haiwan ni boleh jadi macam simpanan atau reservoir jangkitan lah. Oh, jadi host boleh jadi manusia, boleh jadi haiwan lain juga dalam kitaran hidup parasit tu. Kompleks juga interaksi dia? Memang kompleks. Sebab itulah penting kita faham peranan setiap host dalam kitaran hidup. Baru kita faham macam mana penyakit itu merebak, macam mana nak kawal. Okey. Sekarang saya dah nampak sikit pasal parasit dan host. Kalau parasitologi perubatan tu pula, dia kaji semua jenis parasit ke? Parasitologi perubatan ni lebih spesifik sikit. Dia cabang sains perubatan yang fokus pada kajian parasit yang boleh jangkit manusia dan sebabkan penyakit pada manusia sebagai host. Jadi kita tak kajilah parasit tumbuhan ke atau yang hanya jangkit haiwan lain kecuali kalau haiwan tu ada kaitan dengan jangkitan kat manusia. Fokus kita pada interaksi parasit dengan kesihatan manusia. Macam mana dia masuk badan, apa jadi lepas tu, macam mana nak kesan, macam mana nak rawat. Okey, jadi skop dia khusus untuk parasit yang ada kena-mengena dengan kesihatan kita lah. Logiklah tu. Sekarang, dalam tajuk unit kita ni kan, ada entomologi. Yang ni mesti pasal serangga kan? Tepat sekali sangkaan tu. Entomologi, secara amnya, memang kajian saintifik pasal serangga. Tapi sebenarnya bidang ni luas sikit tau dalam konteks biologi. Dia selalunya termasuk juga kajian kumpulan artropod lain, macam arachnid. Contohnya, laba-laba, kutu, sengkenit,
Lepas tu myriapod macam lipan, ulat gonggok dan kadang-kadang krustasia macam udang ketampung masuk juga. Arthropod ni kumpulan haiwan yang sangat-sangat besar dan pelbagai. Oh, ya ke? Jadi bukan setakat serangga yang terbang atau merayap tu je lah. Sengkenit, labah-labah pun bawah payung arthropod juga. Menariknya. Ya, kumpulan yang sangat diversity. Kebanyakannya tak bahaya pun kat kita. Malah ada yang bagi faedah lagi. Tapi adalah sikit kumpulan kecil tu yang ada kepentingan perubatan. Ini mesti bawa kita ke entomologi perubatan. Jadi, logik dia sama macam tadi juga ke? Fokus kat arthropod yang bagi kesan kat kesihatan manusia. Cepat dah tangkap. Betul tu. Entomologi perubatan ni subdisiplin yang kaji serangga dan arthropod lain yang bagi kesan kat kesihatan manusia. Sama ada secara langsung atau tak langsung. Cara dia bagi kesan tu ada dua lah selalunya. Pertama, sebagai vektor penyakit. Maknanya, arthropod ni jadi pembawa. Dia pindahkan ejen jangkitan, macam virus ke, bakteria ke, atau parasit dari satu hos ke hos lain. Contoh paling senang, nyamuk Aedes bawa virus denggi. Nyamuk Anopheles pula bawa parasit malaria. Cara kedua, arthropod tu sendiri yang menyebabkan masalah kesihatan secara langsung. Contohnya, sengatan berbisa, gigitan yang buat kita alergik, atau serangan parasit luaran macam kutu ke hama yang sebabkan kulis buta skabis tu. Jelas sangat sekarang. Kiranya, parasitologi perubatan kaji parasit penyebab penyakit. Entomologi perubatan pula kaji arthropod yang sama ada bawa penyakit atau dia sendiri yang buat masalah kesihatan. Dua-dua ni macam saling melengkapi lah kan untuk faham ancaman biologi kat kita. Bagus rumusan tu. Memang dua bidang ni berkait rapat. Jadi secara keseluruhan, bila anda belajar parasitologi dan entomologi perubatan ni nanti, anda akan didedahkan kepada dunia parasit itu sendiri, hos-hos yang terlibat, arthropod yang penting dari segi perubatan, malah sikit-sikit pasal haiwan berbahaya lain. Kita akan sentuh juga pasal aplikasi menarik macam entomologi forensik. Oh, entomologi forensik? Ya, macam mana serangga boleh bantu siasatan jenayah. Dan mestilah kita belajar pasal ubat antiparasit. Tapi yang paling penting anda akan belajar ialah pathogenesis, macam mana penyakit itu jadi, diagnosis, cara nak kesan, rawatan, epidemiologi, corak taburan penyakit dan strategi pencegahan dan kawalan penyakit-penyakit ni semua. Wah, luas juga skop dia ya. Dari organisma kecil-kecil sampai ke siasatan jenayah dan kesihatan awam. Entomologi forensik tu macam mana? Macam dalam cerita CSI tu ke? Guna serangga kat mayat? Lebih kurang macam itulah konsep dia. Secara ringkasnya, dalam entomologi forensik ni, pakar guna pengetahuan pasal kitaran hidup serangga tertentu. Terutamanya lalat dengan kumbang yang suka datang kat mayat tu, dia boleh bantu anggarkan masa kematian, post-mortem interval. Jenis serangga apa yang ada, peringkat perkembangan dia macam mana, semua tu boleh bagi petunjuk penting dalam siasatan. Tapi itu sikit je lah dari skup besar entomologi perubatan. Menarik gila. Satu lagi lah, saya perasan bila baca buku ke apa kan, nama-nama saintifik parasit atau serangga ni, dia selalu tulis pelik sikit, selalunya condong, italik tu. Ada peraturan khas ke? Standard antarabangsa untuk tulis nama saintifik organisma ni. Kita panggil tata nama binomial. Binomial nomenclature. Carl Linnaeus yang perkenalkan dulu. Peraturan dia senang je tapi penting kena ikut supaya semua orang faham benda yang sama bila berkomunikasi secara saintifik. Pertama, nama saintifik ada dua bahagian. Nama genus dan nama spesies. Kedua, huruf pertama nama genus mesti huruf besar. Ketiga, semua huruf dalam nama spesies mesti huruf kecil. Dan keempat, kedua-dua nama genus dan spesies tu kena tulis dalam format italik, condong kalau type, atau garis bawah asing-asing kalau tulis tangan. Oh, macam tu rupanya. Genus huruf besar, spesies huruf kecil. Lepas tu wajib italik atau garis bawah. Boleh bagi contoh tak? Parasit yang biasa dengar sikit. Boleh. Kita ambil contoh cacing gelang gergasi yang biasa juga jumpa. Nama saintifik dia Ascaris lumbricoides. Ascaris tu genus, A besar. Lumbricoides tu species, semua huruf kecil. Jadi kita type Ascaris lumbricoides. Kalau tulis tangan, jadi Ascaris lumbricoides lah. Lepas dah sebut penuh kali pertama, boleh pendekkan jadi A lumbricoides. Ascaris lumbricoides ni, mungkin anda pernah nampak gambar dia. Besar juga cacing ni. Patutlah nama kena tulis betul-betul. Rasanya pernah nampak. Contoh lain yang kecil sikit ada tak?
Ada. Kita ambil protozoa yang boleh buat cirit-birit tu, Giardia lamblia. Sama je peraturan dia. Giardia genus, G besar, lamblia species, semua huruf kecil. Tulis Giardia lamblia. Atau kalau tulis tangan, Giardia lamblia. Singkatan dia G. lamblia. Bila semua orang ikut sistem ni, senanglah saintis dengan doktor kat seluruh dunia nak rujuk organisma yang sama, tak ada keliru. Okey, jelas dah pasal tata nama binomial ni. Terima kasih. Ni buat saya terfikir pasal sejarah pula. Bidang ni nampak spesifik kan? Sejak bila sebenarnya orang start sedar pasal parasit ni? Bidang moden ke? Sebenarnya kan, kesedaran pasal adanya cacing atau benda-benda dalam badan ni dah lama dah, sejak zaman purba lagi. Kita ada bukti dari rekod lama macam Papyrus Ebers dari Mesir purba. Tu, sekitar 1550 sebelum Masihi dah ada sebut pasal cacing pita, cacing gelang. Teks-teks lama dari Yunani purba, Rom purba pun ada cerita pasal penyakit yang sekarang kita tahu sebab parasit. Jadi, orang dah perasan lama dah, beribu tahun dulu. Cuma pemahaman saintifik tu belum ada lah masa tu. Wah, dari zaman Firaun lagi dah perasan pasal cacing ni. Agaknya apa yang dorang nampak atau faham masa tu ya? Kemungkinan besar, diorang cuma nampak cacing yang besar-besar tu keluar ikut najis ke, muntah ke, atau kesan penyakit macam kaki bengkak, elephantiasis sebab filariasis, atau cirit-birit berdarah sebab dysentery ameba. Mungkin diorang kaitkan dengan sumpahan ke, atau badan tak seimbang ke. Pemahaman kita hanya melonjak bila mikroskop dicipta. Zaman mikroskopi. Betul, sekitar abad ke-17, dalam tahun 1600-an, dan lepas tu ada tokoh macam Anthony van Leeuwenhoek kat Belanda. Dia guna mikroskop ringkas dia tu, dia mula nampak dunia mikroorganism yang kita tak nampak sebelum ni. Dia antara orang pertama yang tengok dan lukis protozoa macam Giardia tu dari sampel najis dia sendiri tau. Dari situlah terbuka pintu untuk jumpa macam-macam parasit halus dan mula faham kaitan mikroorganism dengan penyakit. Jadi mikroskop tu memang game changer lah dalam bidang ni. Kalau kat Malaysia pula macam mana? Bila kajian parasitologi ni mula secara formal kat sini? Kalau kat Malaysia, titik permulaan yang paling penting ialah penubuhan Institut Penyelidikan Perubatan atau IMR, Institute for Medical Research, kat Kuala Lumpur tahun 1900. Sir Frank Swettenham, Resident General masa tu, yang cadangkan penubuhan IMR ni. Sebab masa tu diorang risau pasal penyakit tropika berjangkit macam beri-beri dengan malaria. Penyakit-penyakit ni banyak jejaskan pekerja lombong, pekerja ladang, ekonomi kolonial masa tu lah. IMR ni memang legend lah dalam sejarah perubatan Malaysia kan. Jadi fokus awal IMR memang ke arah penyakit tropika termasuk parasit lah ya. Ada contoh spesifik tak kejayaan awal IMR dalam bidang parasitologi ni? Tepat sekali. Penyelidik awal ke IMR macam Dr. Hamilton Wright, Dr. George Frederick Lester, dorang buat kajian asas yang sangat penting. Contohnya, dorang banyak sumbang kepada pemahaman kitaran hidup parasit malaria, plasmodium kat sini dan peranan nyamuk Anopheles sebagai pembawa dia kat Malaya masa tu. Dorang kaji juga pasal filariasis limfatik yang sebabkan untut tu dan penyakit cacing lain. Hasil kerja dorang ni jadi asas lah untuk program kawalan penyakit parasit kat negara kita lepas tu, berdekat-dekat lamanya. Hebat betul sumbangan IMR dari dulu lagi. Nampak jelaslah sejarah panjang bidang ni kat dunia dan kat Malaysia. Ini bawa kita ke soalan paling penting ni untuk kami pelajar perubatan. Kenapa kami kena bagi perhatian khusus kat parasitologi dan entomologi perubatan ni? Kenapa dia kritikal? Soalan yang sangat bagus. Sebelum saya jawab dari pandangan saya, apa kata anda cuba fikir sekejap? Dari apa yang kita dah bincang tadi, skop dia, sejarah dia, kaitan dengan penyakit apa, agaknya sebab utama kita kena belajar bidang ni betul-betul. Mungkin sebab penyakit ni masih ada kat Malaysia walaupun kita macam jarang dengar sangat banding dengan denggi ke COVID-19 ke. Lepas tu vektor macam nyamuk tu memang ada keliling kita. Jadi kalau kami tak tahu macam mana nak diagnosis pasien yang datang dengan simptom biasa-biasa je. Dan mungkin ada kaitan dengan kesihatan global juga kot. Anda dah sentuh beberapa poin penting tu. Memang betul, penyakit parasit dan bawaan vektor ni masih jadi masalah kesihatan awam kat Malaysia dan dunia. Terutama kat kawasan tropikal macam kita ni. Tapi kan, ada satu isu kritikal yang buat pengetahuan dalam bidang ni jadi lagi penting, iaitu masalah underreporting.
kurang laporan kes. Kurang laporan. Maksudnya, jumlah sebenar orang yang kena jangkit mungkin lagi tinggi dari apa yang kita nampak dalam statistik rasmi. Tepat sekali. Angka rasmi tu mungkin cuma tip of the iceberg je. Fenomena kurang laporan ni jadi sebab beberapa faktor utama. Satu, kurang pengecaman, under recognition. Jangkitan parasit ni kadang-kadang tak dapat dikenal pasti. Mungkin sebab indeks syak clinical index of suspicion, rendah kat kalangan doktor. Maksudnya bila pasien datang demam ke, sakit perut ke, anemia ke, doktor mungkin tak terfikir langsung pasal kemungkinan jangkitan parasit. Lagi-lagi kalau penyakit tu dianggap jarang. Kesedaran umum pun kurang. Dua, salah klasifikasi, misclassification. Kadang-kadang, kes tu didiagnosis sebagai penyakit lain sebab simptom dia lebih kurang sama atau fasiliti diagnostik tak cukup. Contohnya, ujian makmal nak kesan parasit tertentu mungkin tak ada kat semua klinik atau hospital. Atau staf makmal kurang pengalaman nak cam parasit yang jarang jumpa. Tiga, pelaporan tak konsisten. Kebanyakan penyakit parasit ni kecuali malaria, bukan penyakit yang wajib lapor bawa Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Jadi, tak ada sistem wajib untuk kumpul data kes dari semua tempat. Selalunya laporan ni sukarela je atau untuk kajian tertentu je. Empat, kekurangan surveillance aktif. Kita banyak bergantung pada laporan pasif. Pasien datang klinik baru kita tahu. Jarang ada program cari kes secara aktif kat komuniti, terutama kat kawasan berisiko atau populasi terpinggir. Jadi, gabungan semua inilah ya. Doktor mungkin tak terfikir, makmal mungkin tak dapat kesan, data tak wajib kumpul, kita pun tak cari aktif-aktif. Semua ni buat gambaran sebenar masalah ni macam tersembunyi lah. Apa kesan sebenar masalah kurang laporan ni kat pesakit dan sistem kesihatan kita? Kesan dia besar tau. Pertama, beban sebenar penyakit, true burden, kita tak tahu. Kita mungkin rasa penyakit X ni dah kurang, padahal dia ada je menular senyap-senyap. Ini bawa ke kesan kedua. Pembangunan diagnostik baru mungkin lambat. Kalau orang rasa masalah ni kecil, buat apa nak susah-susah buat ujian baru yang lagi bagus, kan? Ketiga, bajet untuk penyelidikan, untuk program kawalan pun mungkin jadi kurang. Sebab data tak tunjuk kata benda ni penting sangat. Akhirnya, dan ni paling penting untuk anda sebagai bakal doktor, ia buat diagnosis jadi susah. Kalau kesedaran rendah, sumber terhad, pasien mungkin lambat dapat diagnosis, lambat dapat rawatan, atau silap rawat. Boleh jadi komplikasi yang sepatutnya boleh elak. Sebab itulah pengetahuan dan sikap waspada anda nanti sangat-sangat penting. Sekarang saya betul-betul nampak kenapa penting sangat. Isu kurang laporan ni macam efek domino pula kan? Serius kesannya? Okey. Ini memang tunjuk betapa pentingnya subjek ni. Dengan skop yang luas dan penting macam ni, nampak macam banyak benda kami kena hadam ni. Ada tips ke, strategi ke macam mana nak belajar parasitologi dan entomologi perubatan ni bagi efektif sikit? Memang nampak banyak mula-mula, tapi jangan risau. Ada cara nak fokuskan pembelajaran tu. Ni beberapa panduan yang saya rasa berguna lah. Satu, kuasai ciri umum dan kitaran hidup. Ini asas paling utama. Anda mesti faham rupa parasit tu macam mana dia hidup, membiak dan paling penting, kitaran hidup dia. Macam mana dari persekitaran atau hos lain, dia boleh sampai jangkit manusia. Kalau tak faham kitaran hidup, susah nak faham macam mana jangkitan jadi, macam mana nak diagnosis, macam mana nak cegah. Anggap kitaran hidup ni macam blueprint parasit tu lah. Kena tahu betul-betul. Dua, fokus pada taburan geografi. Untuk taburan umum, cukup anda tahu parasit atau vektor tu ada kat Malaysia ke tak. Penting ni bila nak nilai pasien. Adakah ni jangkitan tempatan atau kes import? Tiga, utamakan aspek klinikal. Bahagian pathogenesis, macam mana penyakit jadi, gambaran klinikal, simptom dan tanda, penyiasatan makmal dan diagnosis, yang ni sangat penting untuk kerja anda nanti. Belajar kenal tanda-tanda ujian, apa nak order, macam mana nak sahkan diagnosis. Empat, pendekatan rawatan. Pasal rawatan pula, fokus utama anda sekarang ni, tahu ubat pilihan utama, drug of choice, untuk setiap jangkitan parasit utama. Selalunya, ubat pertama yang disenarai dalam buku rujukan itulah. Berita baik, anda tak payah hafal dos ubat. Fuh, lega dengar. Kan? Dos tu bila-bila boleh rujuk. Yang penting tahu ubat mana untuk penyakit mana. Itu je. Wah, memang lega betul dengar tak payah hafal dos tu. Itu memang kerisauan kami pelajar perubatan ni. Jadi, fokus kat prinsip perawatan dengan ubat utama je lah.
Tips ni memang praktikal sangat. Membantu kami nak susun fokus belajar nanti. Terima kasih banyak. Sama-sama. Harap membantulah ya. Akhir sekali, sebagai pembakar semangat sikit untuk belajar, bukan setakat bidang ni je, tapi sepanjang jadi pelajar perubatan ni, ingatlah kata-kata hikmah ni. Jika anda tidak tahan dengan kepayahan belajar, anda akan menanggung kesakitan kejahilan. Ui, mendalam maksud dia tu. Belajar memang payah, tapi akibat kalau tak tahu, lagi-lagi dalam bidang pasal nyawa dan kesihatan ni, mesti lagi menyakitkan kan? Peringatan yang bagus ni untuk kami semua. Betul tu. Semoga jadi motivasi lah ya. Okey, rasanya kita dah sentuh semua perkara asas dalam pengenalan kepada parasitologi dan entomologi perubatan ni. Dari definisi, skop, nama saintifik, sejarah sikit, kenapa ia penting terutamanya isu kurang lapor tu, sampailah ke tips belajar tadi. Pengenalan yang sangat menyeluruh dan memang bukan mata saya. Rasa lebih faham sekarang kat mana kedudukan bidang ni dalam dunia perubatan yang luas ni. Itulah matlamat kita. Jadi, nak ringkaskan, parasitologi dan entomologi perubatan ni disiplin penting yang kaji parasit dan artropod yang kacau kesihatan manusia. Kita perlukan pemahaman mendalam pasal kitaran hidup dia, diagnosis, rawatan dan kawalan, supaya amalan perubatan kita nanti efektif dan relevan. Rumusan yang padat dan jelas. Sebelum kita habis, mungkin satu soalan lah untuk kami fikirkan lepas ni. Dengan cabaran underreporting yang kita bincang tadi itu kan, apa agaknya satu perubahan paling penting yang perlu kita usahakan untuk tangani masalah penyakit parasit kat Malaysia ni? Sesuatu untuk kita renungkan lah. Persoalan yang sangat baik untuk dibawa pulang dan difikirkan. Terima kasih kerana bersama kami. Teruskan belajar parasitologi dan entomologi perubatan dengan cara yang menyeronokkan dan kita akan berjumpa lagi dalam sesi yang lain. Jumpa lagi.